Hai korang, Mak nak tunjuk cara-cara Mak Noh guna minyak asmat. Minyak asmat ni memang sesuai sangat untuk anak-anak Mak Noh. Kalau dia orang tak selesa ke, ada kata-kata tekak, rasa tak selesa tekak, batuk-batuk, nak legakan sikit, bagi tidur lena, inilah dia. Sikit kat tapak tangan. Lepas tu bubur kat dada. Nanti dia orang akan rasa lega sikit. Lega. Ni untuk batuk-batuk ringan. Nak bagi dia orang rasa tenang-tenang. Sapu. Lepas tu sapu kat belakang. Kat belakang pula. Okey, kakak pula. Okey tak minyak ni kakak? Best tak? Best. Jadi bagus. Kalau awak tak guna, rugi awak. Rugi sangat. Awak jadi... Okey, belakang pula. Ya. Anak-anak suka sebab dia tak panas. Dia Bagus sesuai. ni. Kalau awak ada, insya-Allah. Pandai kau Okay, bye. Siapa tak rugi, siapa tak pakai minyak asmat memang rugi. Sebab memang best, memang berkesan. At least untuk anak-anak dan Nanti tak jadi rugi orang untuk miskin. cuba. Nanti jadi orang miskin. Hey. Ya. Nanti dengan awak jumpa. Okay, bye.